Dua bekas pegawai kanan Mara Incorporated Sendirian Berhad, Mara Inc. bergelar datuk dan seorang pengarah syarikat yang ditahan reman bagi membantu siasatan berhubung pembelian hartanah di Melbourne, Australia dibebaskan dengan jaminan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bekas pengerusi Mara Inc., bekas ketua pegawai eksekutif Mara Inc. dan pengarah berkenaan sebuah syarikat dagangan masing-masing diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin setiap seorang. Dan ketiga-tiga lelaki berusia dalam lingkungan 40-an dan 50-an itu dibebaskan selepas tempoh tahanan reman 7 hari tamat pada hari ini. Mereka ditahan pada 23 Mac selepas memberi keterangan di ibu pejabat SPRM di sini dan direman keesokannya bagi membantu siasatan. Tahun lepas, sayap pelaburan Mara itu terbabit dengan kontroversi berikutan pendedahan Akhbar Australia DH yang mendakwa ia membelanjakan jutaan ringgit untuk membeli sebuah blok pasapuri 5 tingkat Dudley International House di Melbourne dengan harga yang lebih tinggi daripada harga pasaran.